Lari suci je. Kau tu. Agak tu tu jalan kau. Ba mur mur kiri. Tarta ini dah kuli suci je. Mahal dolar juga. Kalau jadi modin juga orang bolo. Lain jangan orang modin dek. Nampaknya kena dolar juga jenjo. Kalian. Beri dah macam mana, bagaimana guru masih berju? Guru nak dah macam ni. Nya ada lah, hei, hei, betul kan ya, hei. Ah, kena road dia, kena road. Hei. Ah, betul kan ya. Ada ni je dah. Ada dah? Ada. Ada baris tu. Lain juga, lain juga, lain juga. Mereka bawa tu kita. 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 Ia bukan kaki siapa ni? Tahan aku. Ia muru muru. Tahan aku. Bila mana dorang tu? Tahan. Kena ada ni? Leg tu jalan putih. Salah salah salah. Last border. Nere, macam ni. Salah. Ken salah, pergi dah. So cek ini je. Jalan. Aku suruh. Ida nama ada korang rocky tu mah? Siapa lagi bawa pulau? Bawa dia lah, ada buah. Adam, tata.